Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak semua? Ustazah harap anda semua berada dalam keadaan sihat, sejahtera hendaknya. InsyaAllah. Alhamdulillah, bertemu kita sekali lagi menerusi satu lagi siri video PDPC daripada Ustazah. Dan kali ini kita ambil daripada tingkatan 5 KSSM di bawah bidang Akhlak Islamiah. Mula-mula kita tengok dahulu apakah yang dimaksudkan dengan istiqamah. Istiqamah ialah ketaatan yang berterusan dalam melaksanakan suruhan Allah Subhanahu Wa Taala dan menjauhi larangannya. Dengan kata lain, istiqamah ialah tetap dan berpendirian teguh atas kebenaran. Ia sentiasa dilakukan dan tidak terhenti pada musim-musim tertentu sahaja ataupun dalam keadaan-keadaan tertentu sahaja. Contohnya, seseorang yang dikatakan istiqamah dalam membaca Al-Quran. Maksudnya, dia sentiasa membaca Al-Quran. Tiap-tiap hari dia membaca Al-Quran walaupun satu ayat. Itulah dikatakan istiqamah, berterusan. Sementara itu, maksud mujahadah pula ialah berusaha untuk melawan dan menundukkan kehendak hawa nafsu. Asal dia daripada perkataan al-jihad, iaitu usaha yang dilakukan dengan bersungguh-sungguh, dengan kekuatan dan dengan kesanggupan pada jalan yang diredai oleh Allah. Itulah asal daripada perkataan al-mujahadah. Jihad maksudnya berusaha bersungguh-sungguh untuk melawan kehendak hawa nafsu. Jadi, tajuk kita pada hari ini ialah istiqamah, jalan menuju mujahadah. Terdapat dalil nakli berkaitan dengan sifat istiqamah sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Hud ayat 112. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fastaqim kama umirta ila akhiril ayat. Sadaqallahul Azim. Terdapat beberapa cara untuk kita memiliki sifat istiqamah ini.
Yang pertama ialah istiqamah dalam ibadat. Rasulullah SAW istiqamah beribadat kepada Allah SWT. Baginda tidak jemu memohon keampunan daripada Allah SWT walaupun baginda seorang yang maksum. Walaupun baginda seorang rasul, walaupun baginda seorang nabi, tetapi baginda tidak pernah jemu untuk memohon kepada Allah SWT. Walaupun kita tahu Rasulullah telah diberikan dengan sifat maksum, iaitu terpelihara daripada melakukan dosa dan maksiat. Sebagaimana yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, menyatakan bahawa beliau mendengar Rasulullah SAW bersabda, "Demi Allah Subhanahu wa Taala, sesungguhnya aku beristighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala lebih dari 70 kali setiap hari." Itu Rasulullah. Walaupun baginda bebas daripada sifat dosa dan maksiat, tapi masih beristighfar kepada Allah setiap hari sebanyak 70 kali. Setiap hari dilakukan oleh Rasulullah secara berterusan. Kemudian contoh istiqamah yang kedua ialah bagaimana sifat istiqamah Rasulullah dalam berdakwah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap berdakwah menyebarkan agama Islam walaupun menghadapi pelbagai kesusahan dan ancaman. Semangat istiqamah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah terserlah melalui ketegasan baginda yang tidak akan meninggalkan usaha dakwah walaupun digantikan dengan kesenangan dunia. Sebagaimana yang pernah dijanjikan oleh orang-orang kafir Quraisy pada awal dakwah Rasulullah, di mana baginda dijanjikan dengan harta kekayaan, dengan pangkat kedudukan dan dengan wanita-wanita yang cantik. Tetapi semua itu ditolak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan akhir sekali, mari kita lihat apakah hikmah untuk kita dapati apabila kita mengamalkan istiqamah dalam kehidupan.
mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada semua yang sudi menonton video ini. Semoga apa yang dikongsikan ini dapat memberi manfaat kepada kita semua, insyaAllah. Dan sampai jumpa lagi untuk siri video-video yang akan datang. Sekian dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.